أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله شكرا كتاب الله سبحانه وتعالى كرنا دلما أروعني yang سمع ااا يعني سبentar ini Allah subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat iman dan Islam jadi mesti kita berterima kepada Allah subhanahu wa taala insya Allah hari ini saya akan berkongsi ilmu tentang berkaitan dengan syarah nabawiyah ataupun uh, apa ni khusus kepada tamadun Islam ya Islam tamadun Islam. Saya akan menceritakan dan saya akan berkongsi pada pada pagi yang mulia ini insyaallah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian iaitu berkaitan dengan uh, satu tajuk yang hebat iaitu berkaitan dengan Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i uh, rahimahullah subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Apabila kita memperkatakan tentang tamadun Islam Kita kena tahu tentang Siapa yang menubuh Siapa yang apa ni, Yang terlibat dalam Dalam mewujudkan Ataupun dalam membawa Islam ini Tidak-tidak bukanlah Rasulullah SAW Nabi Muhammad SAW Kemudian siapa dia punya sahabat Kena ada sahabat-sahabat para Nabi eh? Dan juga para Rasul ini Dalam apabila mewujudkan eh uh, apabila wujudnya satu arhan Allah Subhanahu wa taala iaitu Islam uh, ataupun agama-agama sebelum itulah uh, daripada agama-agama daripada langit subhanallah itu nampaknya tentulah ada membawakan rahmat Allah sekalian <tuh> uh, imam Syafi'i Nama masa beran, imam Syafi'i adalah Muhammad bin Idris uh, bin al-Abin al-Abas uh, Abas bin Usman bin uh, Syafi'i bin As-Sa'id Allahu Akbar tempat lahir tarikh lahir ialah pada tahun 100, 150 Hijrah ataupun masihnya 767 Masihi tempat lahir ialah di Gaza Palestin uh, Gaza Palestin lah, Gaza gelaran adalah As-Syafi'i tarikh meninggal ialah pada bulan Rejab tahun 2000, tahun Uh, 204 hijrah bersamaan dengan 820 uh, masih pada usia 54 tahun di Mesir subhanallah taala kan di Mesir Palestin uh, Mesir dekat sahaja sifat peribadi uh, Imam Syafi'i ialah mempunyai ingatan yang kuat terang hati bersuara merdu bijak berbicara dan berhujah sangat memuliakan guru subhanallah ya yeah. pendidikan pendidikan Imam Syafi'i itu tuan, tuan dan puan yang yang dirahmati Allah sekalian ya iya yeah. Imam Syafi'i itu tuan, -tuan, tuan, tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian adalah dari segi pendidikan uh, beliau yaitu belajar Al-Qur'an uh, dengan Imam Ismail ketika berusia 5 tahun 5 tahun dari Nabi apa Nabi Abu Sufyan Azim. Lima pada usia uh, lima tahun Imam Syafi'i telah belajar dengan Imam Ismail. Yang mana hafaz Al-Quran ketika sembilan tahun Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Anak-anak kita ni tuan-tuan dan perempuan Walaupun Imam Syafie ini bercakap dalam Al Logah Al-Arabi Logah Al-Arabi kan Jadi mudahlah ha, Mudah Untuk menghafal Al-Quran <coughs> Dan teknik-teknik untuk membaca Al-Quran pun Dia kan ada teknik-teknik dia lah ha, Cepatlah Sembilan tahun kan tuan-tuan dan perempuan Hafal tiga puluh Juz tu Imam Syafie tuan-tuan dan perempuan telah menghafaz uh, Kitab Al-Muatta' Imam Imam Malik ketika berusia 10 tahun Kalau tempat kita itu ialah uh, ada Jam 4 lah. Imam Syafi'i Muwata kita Muwata ni yang ditulis oleh Imam uh, Imam Malik lah okay. <coughs> Dan uh, Mula mengajar di Masjidil Haram Menggantikan Imam Muslim Imam Muslim ketika, berima, ketika, ketika berusia 15 Tahun subhanallah Hebat <laughs> kan 15 tahun sudah mengajar uh, Sudah mengajar di Masjidil Haram tentang Rambut Yang Nurah juga Imam Syafi'i ini menguasai pelbagai ilmu dalam Al-Quran Ilmu hadis dan juga tafsir Subhanallah eh? Menguasai bahasa Arab dan kesemua lahjanya Serta mahir dalam penulisan Mengubah syair dan sajak Sajak syair Imam Syafi'i ini teman -teman, perempuan hebat Dan amat indah dia punya syair lah Subhanallah Antara guru, guru, antara guru Imam Syafi'i ialah yang pertama Imam Malik bin Anas, Sofian Uyainah, Oh, ya, yeah. kita nampak banyak dia meriwayatkan hadis-hadis. Imam uh, Ibrahim bin Yahya ha, selain Mekah dan Madinah tuan-tuan dan puan, Imam Syafi'i ini juga mengembara, mengembara menuntut ilmu di mana? Di Iraq, Parsi, Palestin dan Yaman untuk menuntut ilmu subhanallah subhanallah ya. Yeah. Uh, Orang-orang dahulu, apa tu? Zaman dahulu pada zaman tabiin dan tabi'in ini mereka ini uh, keluar Luar daripada kampung, halaman untuk mencari guru guru agama. Itulah tidak heran mereka mendapat uh, apa tu adab yang bagus, akhlak yang bagus, rajin dan terus -um, bekerja sama. Itulah akhlak uh, akhlak moral dan sebagainya itu yang hebatlah. Eh? itu kita nampaklah rajin berhujah, betah berhujah. Itulah cepat dia matang, menyelesaikan isu-isu masyarakat. Kemudian memang uh, syafi'i ini sangat mengutamakan disiplin masa. Iaitu satu tiga malam eh, untuk beribadat satu per tiga malam untuk menulis ilmu pengetahuan tentang ilmu dia tulis menulis eh? menulis itu, itu ibadah satu per tiga lah untuk berehat satu ilmu pengetahuan kalau dua puluh jam itu bagi lapan jam lah sebahagian Imam Syafi'i Syafi ini banyak lebih kata-kata tentang ilmu yang kita boleh ikut ialah setiap hari uh, bertambah ilmu maka bertambahlah kejahilanku betul <laughs> coba kita baca insyaallah tambah jahil lagi tak eh membaca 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 makin makin bertambah jahil itu subhanallah perut yang kenyang akan memberatkan badan <guruh> maksudnya di sini mal, ma, siang tengah hari petang malam makan saja makan beratlah badan dia Eh, apalagi apalagi makan makanan yang karbohidrat eh, nih ya Allahu akbar membekukan hati makan daging ya tuan-tuan perempuan daging datang penyakit eh. dan, uh, mengum, dan menumpulkan Fikiran warai makanan. Bukti kegigihan Imam Syafii ya rahimahullah tuan-tuan dan puan Untuk ilmu. Uh, rajin uh, rajin mencari guru di dari pelbagai tempat. Nah uh, kalau kita zaman, zaman sekarang ini guru boleh jadi kita. Tapi tak apa tuan-tuan dan puan itu adalah ibadah. Ibadah pula sebagai seorang guru kan. Digaji guru pula digaji. Tapi kita melihat tuan-tuan dan puan bukan semua pun digaji. Ada juga guru yang dia buat punya uh, pusat ilmu dia dia berkongsi di masjid-masjid dan kita pun datanglah bawa kita guningan boleh tidak masalah eh jadi kertas uh, catatan yang banyak menyebabkan biliknya menjadi sempit dan ini bukti dia eh Nabi Syafi ini suka menulis subhanallah mengutip kertas terbang untuk mencatat ilmu yang telah dipelajari Nabi Syafi ini lebih ingatan hebat subhanallah eh bersungguh-sungguh menghafaz catatan Nabi Syafi ini sifatnya lah dia menghafaz Al-Qur'an ini dengan bersungguh-sungguh sehingga biliknya kemas kan dan selesa uh, ha, bilik Imam Syafi'i tuan sini buku saja ni ha, belakang ni teknik-teknik -tek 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 kita telah buat uh, uh lah ini pula yang sijil-sijil semua itu adalah penghargaan-penghargaan bila kita berkongsi Semua-semua -suman yang telah dibuat oleh Imam Syafi'i rahimahullah adalah mengasaskan kaedah-kaedah tertentu dalam mesabitian hukum tentang Rupan, banyak pandangan Imam Syafi'i untuk menentukan hukum. Subhanallah. Dan tidak menerima kaedah istihsan. dia tidak menerima istihsan. Imam Syafi'i ini mempersempitkan penggunaan akal dalam mensabitkan sesuatu hukum. Imam Syafi'i menggunakan nas-nas yang ada. <tuh> Maksudnya akal ini kurang sangatlah digunakan. Okay. Kemudian yang keempat adalah sangat teliti dalam memberikan pandangan khususnya dalam masalah ibadah. Mempunyai bayangkan Imam Syafi'i ini bila kita mengambil uduk tuan-tuan dan puan, Imam Syafi'i dia nampak titisan uduk ni. <laughs> Mana dia nampak dosa-dosa itu mengalir, subhanallah. Itu kelebihan yang Allah bagi kepada Imam Syafi'i lah. Kemudian orang pertama yang menulis buku dalam bidang usul fiqh ialah Arisalah Namanya Arisalah sehingga dikenal sebagai bapa usul fiqh. <laughs> usul fiqh tuan-tuan dan puan, kalau kita belajar tentang usul fiqh ini adalah satu bidang dalam dalam agama subhanallah eh? Huh? Berhujah dengan golongan anti hadis nonton ramai yang uh, tidak menggunakan hadis tetap uh, benar ini <laughs> kalau tidak hadis kalau uh, dia begitu Al-Qur'an saja ya, betul uh, jadi nonton peman Imam uh, Syafi'i ini tidak suka dengan yang uh, yang anti hadis ini kan nonton peman kitab-kitab Imam Syafi'i nonton saya boleh terangkan di sini yang pertama dalam bidang usul Boleh kita cari sendiri ya dulu saya cari buku ini sekarang banyak lagi buku ini tapi dia punya bahasa perbahasan dalam kemudian diterjemahkan dalam bahasa Melayu lah ada eh? Ar-Risalah satu Ib uh, Ib Talul uh, Ib Talul Istihsan uh, kemudian Akamul ak Al-Quran dalam bidang fiqah itu uh, dalam usul tadi dalam usul dalam bidang fiqah adalah Al-Um Al-Mukhtasar Al-Kabir Al-Mukhtasar Al-Kabir subhanallah ringkasan-ringkasan yang tiap-tiap besar lah uh, uh, Kemudian hadis, dalam bidang hadis, tuan perempuan dan puan ikhtilaful hadis ikhtilaful hadis Ada, kita cari di library ada tu Terjemahan-terjemahan dia pun ada Tapi kalau baca yang Arab punya, ya Allah, lagi hebatlah ha? Al-Musnad Bukan dengan uh, Imam Syafi'i Al-Amali Kita melihat dalam buku-buku Tuan-tuan dan puan kitab Al-Um kita, Sebab <coughs> saya pernah membaca Kitab Al-Um ini, subhanallah Subhanallah ha? Setelah membaca kitab Al-Um tuan-tuan dan Memang Al-Um sebuah kitab yang hebatlah Subhanallah Yaitu tuan-tuan dan Dalam kitab Al-Um ini Imam Syafi'i telah mengemukakan pendapat Aliran mazhab Syafi'i dengan jelas Al-Um ini Dari segi hukum tuan-tuan dan Subhanallah Banyak tulis-tulis fik di situ Kemudian Susunan gaya bahasanya indah dan mudah dipahami Bahasa bahasa dalam kitab Al-Um itu terlampau tinggi lah sebab dia menggunakan nas-nas Al-Quran yang jelas hadis-hadis Nabi subhanallah eh kemudian membincangkan semua perkara yang ter dengan terperinci Imam Syafi'i ini memang terperinci apabila dia menjelaskan dengan terperinci tanda -tanda -tanda, subhanallah terutamanya dalam bidang ibadah al dalam al-um kemudian rujukan utama umat Islam <coughs> dan para pelajar di seluruh dunia, di seluruh dunia Sehingga kini, ini subhanallah kita merujuk kepada Imam Syafi'i rahimahullah subhanallah Subhanallah Allah Akbar ya. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian pada hari ini Bagi terima kasih Yang baik Yang baik dari Allah Semoga terima kasih dari saya sendiri Jangan lupa subscribe channel studio InsyaAllah Wa bilahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jangan lupa subscribe Dan komen ya Tekan like InsyaAllah Terima kasih